Dan bagi mendapatkan reaksi mengenai pembentangan bajet 2014 semalam, bersama kita di talian sekarang ialah Presiden Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dan Perkhidmatan Awam QPEX, Dato' Omar Osman. Assalamualaikum, Dato'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Malaysia. Baik, Dato', terima kasih Dato' kerana sudi bersama dengan Esra Awani pagi ini, Dato', ya. Ya. Okey, bagaimana Dato' melihat pengumuman pemberian bonus setengah bulan gaji kepada penjawat awam semasa pembentangan bajet semalam? Bagi QPEX, walaupun pada dasarnya QPEX memohon 2 bulan ataupun 1.5 bulan bonus penyamaan pada tahun yang lepas, tapi kita sedia maklum dalam keadaan ekonomi pada hari ini yang tidak menentu, dan dalam keadaan ini beberapa perkara lah yang perlu dilihat secara menyeluruh dalam menangani perkara tersebut. Jadi QPEX ini kita berterima kasih juga lah pada kerajaan yang memberi setengah bulan bonus ini. Dan bagaimana walaupun setengah bulan, kalau itu pun kalau nak kira setengah bulan ni pada kumpulan bawahan tidaklah seberapa banyak yang kita boleh dapat. Tapi hanya kumpulan yang atasan, kalau setengah bulan ni dia punya satu jumlah yang besar. Yeah. Dan tetapi kita ikut menyeluruh 1.4 juta penjawam ini, setengah bulan bonus ini akan meringankan beban kerana termasuk pesara juga akan dapat RM250. Jadi kita harap ini walaupun setengah bulan bonus, yang penting kita kena pandai menguruskan kewang tersebut bagi mengenai kebeban kita. Itu sebab kita bersetuju untuk dibayar pada bulan Januari kerana persiapan menjelang anak-anak kita sekolah. Dan bagaimana pula pandangan Dato' mengenai usaha untuk menubuhkan jawatan kuasa khas bagi menyiasat dan mengambil tindakan tegas ke atas salah laku penjawat awam sendiri, Dato'? Memang QPEX menyokong penuh di dalam jawatan kuasa khas ini yang dipengerusi oleh Jabatan Sikasen. Supaya kita tak mahu lagi 2014 ada laporan Ketua Adik Negara itu yang boleh menjejaskan imej penjawat awam. Hari ini bila kita tengok laporan baru ini, saya sungguh terkejut sebagai pemimpin kita memperjuangkan hal-hal kebajikan pekerja, ada berlaku ketulusan, ada berlaku orang dipertikaikan oleh pihak tertentu yang mana ini masalah dalam pengurusan dalam sektor perkhidmatan awam. Jadi dengan tertubuhnya jawatan tersebut, naklah membuat satu siasatan, kita nak tahu siapa matahak mana yang berlaku ketidakadilan yang tidak menjalankan tugas yang bertanggungjawab di dalam menguruskan hak-hak rakyat ini. Ya. Dan akhir sekali, Datuk, mungkin secara ringkas, apa harapan Datuk khususnya kepada penjawat awam sendiri? Harapan kita dalam keseluruhan penjawat awam, kita kena teruskan tingkatkan produktiviti kita. Yang penting sekali kita kena tingkatkan integriti kita. Kita mesti sampai masa sekarang ini menjelang 7 tahun lagi 2020, integriti penjawat harus kita kena tukar secara drastik supaya buat kerja yang penuh bertanggungjawab, dan sebab kebajikan kita sentiasa dibela oleh dipertimbang oleh kerajaan di masa sekolah. Walaupun ada perkara yang belum lagi diumumkan oleh kerajaan. Baik, Datuk, terima kasih Datuk di atas masa yang diluangkan. Assalamualaikum, Datuk. Itu tadi Presiden Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX, Dato' Omar Osman.